Kerajaan bersetuju meletakkan tabung haji di bawah kawal selia Bank Negara Malaysia bagi menambah baik pengurusan dan operasi TH secara menyeluruh. Operasi lonjakan kapasiti berkaitan vaksinasi akan diperluaskan ke sebahagian Negeri Sembilan, Perak dan Pahang, kata Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Arham Baba. Hampir 30 orang dilaporkan mengalami masalah pernafasan dan ruam di bahagian kulit selepas berlakunya kebocoran kimia di sebuah taman tema air di Houston, Amerika Syarikat pada Sabtu. Laporan penuh di saluran 01 dan astroawani.com.